Welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa saya dari Hai, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, bateri dah nak habis pula. Takpelah, kita record mana yang mampu. Okay, hari ni punya video Cik nak buat haul daripada Eco Shop. Kita ada dua pasi kat sini, barang Eco Shop. So, without further ado, let's start with the haul video. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe. Cik beli dekat Eco Shop ialah ni Toy Sofia. Nampak tak? Toys yang house punya. Dia ada set table, dining table. Lepas tu ada piano, ada stall, ada rock. Sebab hari ni Cik beli dia punya dua house. Lepas tu tak banyak perabot lah. Dia punya dua house tu, belilah yang macam ni. Oh, tengok ni. Dia ada table. Ha, ni rock ni. Lepas ada sink. Hari tu rasa macam dah beli lah. Sini macam ada kursi yang lepak-lepak depan kolam. Oh, ada water heater. Okay, ni stall. Lepas tu piano. Okay, ni ialah barang first. Okay, dia beli ni pengepit baju. Yang ni besarnya. Food clip pula dah. Yang ni yang stainless steel punya lah. Dia ada 4 pieces kat dalam ni. Bolehlah nak jemur karpet ke cadar dekat atas pagar tu kan. Sebab dia jenis yang besar macam ni. Cikgu belilah satu. Nak beli. Sebab tak ada lagi yang besar macam ni. Ada yang kecil-kecil je kan. Tak sesuai campur kat pagar. Yang cikgu beli ialah this one. Toy Sofia juga. Cikgu beli water gun. Sebelum ni dah pernah beli dah. Rasa banyak kali dah beli kan. Dah rosak. So cikgu beli yang baru. This one. Warna ni comel je. Macam pest-pest je gitu. Ya dia. Ha, ambil. Dah buat mainan ni. Spray paint. Cikgu nak try tengok okey ke tak yang Eco Shop punya yang macam ni. Hari tu yang jenis lain tau. Dia jenis gemuk sikit ke pendek. Yang ni jenis kurus. Lepas tu ni coat grey. Tak tahulah warna dia sama ke tak macam yang ni. Tapi cantik kan warna grey dia. And satu tin ni dia ada 200ml. Jom lah try buat dia awal sikit-sikit kan. Boleh yang Eco Shop je. Next yang Cikgu beli ialah this one. Storage bag. Vegetable. Kalau kita nak letak potato ke apa kan. Sebelum ni nampak dekat Shopee dah jual. Lepas tu tadi tengok dekat Eco Shop ada. Ni brand Kasa. Size dia ialah 31 darab 28 cm. Lepas tu jenis polyester mesh. Tentu ada dua colour je. Tak pastilah dah habis ke apa kan. Kita pun ambil lah colour yang macam ni. Dia cantik sikit lah. Yang satu lagi tu macam bright colour. Taklah, tak lawa. So ambil lah yang ni. Kita ingatkan dia macam kayu dekat dalam ni. Tapi dia tak. Dia plastik je. Macam ni. Haa, nampak tak cuman kan? Haa, boleh letak lah potato ke nak letak onion ke boleh ni. Haa, ni dia. Cuman kan? Banyak makanan juga kat sini. Kita beli ni. Jelly Top Sweet Pudding. Haa, ni brand tadi Coco Rico. Haa, ni. Sebelum ni saya pernah beli yang mango. Saya beli kat tadi mango. Saya beli dua kat sini. Mango dengan yang ni perisa tembikai susu. Mango dengan tembikai susu satu ni. Makan dengan susu saya sedap. Boleh lah try korang. Siti makan hari tu sedap. Selesai! Siti beli lagi! Ni ialah ice cream pop tu yang ada vitamin C. Lepas tu dia ada 7 pieces tau dekat dalam ni. Ni perisa lime. Lepas tu Siti beli dua tadi. Masih satu lagi. Strawberry. Semua cik pernah beli strawberry, blackcurrant, anggur ke apa tak? Blackcurrant ke anggur gitu. Lepas tu dengan pisa orange. Ni cik try pisa lime pula. Tak pernah try kan? Nanti korang letak je dalam peti ais. Lepas tu dia jadi ice cream. Bagus tau sebab dia ada vitamin C. Sofia suka makan ni. Jadi cik belilah. Next, makanan yang cik beli ialah ni. Wah, ni krepek ubi masin. Yang ni yang dia rasa masa masih jadi yang jenis pedas. Tapi Cik beli yang macam ni je. Ni dia. Sedap tau krepek ubi ni. Next, Cik beli ni. Kacang tumbuk. Yeah. Cik suka kacang tumbuk ni. Dalam dia ada 8 je. And satu ni dia berat dia 100 gram. Okay, Cik suka kacang tumbuk. Next lagi yang Cik beli makanan. Ni yang Sofia nak. Ketam. Snack ku. Pisa ketam.
suka makan yang ni. Ha. Dia boleh menghabis ni seorang makan. Next, Cici beli ialah ni. Kuah rojak kacang. Cici nak makan hari tu. Cici beli mangga, jambu semua kan. Bolehlah beli makan dengan ni. Kacang Mak B. Senang kan makan ni je. Tak payah buat apa. Cici ni beli ni. Next, Cici beli makanan. Cici beli ni. French rolls. Ice French latte. Tak tahu lagi ni ketak, sedap ketak. Baru nak try. Jadi belilah yang dekat eco shop dulu. Senang kan? Kita rasa dulu. Kalau sedap, kita boleh beli yang dalam pack lagi besar. Ni dia suruh tambah cold fresh milk. Nanti Cici try. Lepas tu Cici bagi tahu dia punya review kat bawah ni. Sedap ketak kan? Ni dia. Baru dia. Next, Cici beli ialah ni. Comel! Hello Kitty! Dalam ni macam ada candy. Tapi Cik Tin mostly nak dia punya ni lah. Dia punya ada kitchen lah. Okay. Ni dia ada kitchen dia kan. Bolehlah sangkut ni apa. Haa. Sikit je candy dia yang ni. Ya. Mini candy. Ha. Bolehlah letak apa-apa kat dalam ni kan. Sorry. Next. Yang Cik Tin beli ialah this one. Storage makanan. Sebelum ni Cik Tin pernah beli. Ada warna pink tau. Tapi disebabkan dekat rumah Cik Tin ni, Cik Tin dah beli warna macam ni. Yang Cik Tin beli yang ni juga. Kalau nak beli warna pink, kena semua pink kan. Jadi, ni je lah warna. Ada pink. Dia ada dua saiz tau. Ada saiz yang besar, ada saiz yang kecil. Tapi Cik Tin prefer yang kecil ni lah sebab senang kan. Apa nak apa organize banyak jenis. Jadi Cik Tin beli yang kecil je. Ni dia. Satu. Next, Cik Tin beli ialah ni rak kayu. Ha, ni tempat kita letak dekat dinding nak sangkut apa topi ke beg ke baju boleh. Ha, ni dia. RM40 je this one. Kayu dia cantik juga. Dia siap bagi tau. Percuma skru dengan ni sekali ni dalam tu. Next, saya Cik beli. Cik rasa benda baru ni. Hey guys! Rak toilet. Rak toilet. Mannequin design shelf. Dia bentuk orang. Lepas tu dia material dia PP. Lepas tu saiz dia 33 darab 13 darab 13 cm. So, jom kita try pasang dulu macam mana. Ni dia macam ni. Lepas tu korang pasukkan orang dia. Ni orang. Orang dia masukkan. Ha. Lepas tu nanti sangkut dekat dinding macam tu. Cik Tin beli dua pieces kat sini. Ha, dua pieces. Tak bila air sebab tak ada rak kan. Lepas tu bolehlah dia bagi free sekali tau. Dia punya pelekat ni. So nanti korang sangkut orang ni dekat sini. Ha, pelekat yang jenis ni memang kuat gila kalau letak atas mozek ke yang licin-licin kan memang bagus. Nak cabut susah gila. So Cik Tin recommend lah, bolehlah beli yang ni kan. Boleh letak macam-macam lah. Kalau korang tak nak letak barang toilet pun Cik Tin rasa boleh je. Nak guna dekat dalam bilik. Tapi cuma pelekat dia tu je lah. Haa, ni dia. Haa, contoh dia. Next item yang Cik Tin beli daripada Eco Shop ialah this one. Bakul ni, Cik Tin rasa macam balu juga lah. Bakul ni harga dia RM2.40. Lepas tu ni macam cantik lah, rotan kan. Cik Tin suka rotan-rotan rumah dia. Boleh lah korang beli dekat Eco Shop, harga dia RM2.40 je. Lepas tu Cik Tin beli yang design macam ni pula. Macam gelas, boleh lah letak barang-barang apa hiasan ke alat tulis ke. Nak letak makeup pun boleh. Rasanya dah ni terus makeup kan. Tapi Cik Tin nak buat DIY, nak letak macam ni. Cik Tin tunjuklah kot dekat Cik Tin punya TikTok. Cik Tin buat DIY. So korang boleh follow TikTok Cik Tin. Okay, okay korang, Cik Tin rasa setakat tu je video haul Cik Tin daripada Eco Shop. Hope korang suka. Jangan lupa untuk tekan button like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time. My next video. Bye bye. Assalamualaikum.